Bila langgar kereta saya, dia tak kisah. Pada dia biasa je. Tak boleh langgar kereta orang kan. Kereta orang tak biasa, kereta dia tu biasa. Dia biasa. Pada dia, sikit-sikit tu biasa kan. Dia boleh macam tu. Tu macam mana? Tak boleh bawa. Apa tu macam lain kali kita pergi dekat PJ. Tak nak pergi kau kat sini. Abang ambil kereta dia bagi turun bawah kat PJ tu, kat Petronas tu. Tunggu dah sana. Kat situ tak payah bawa dia. pergi lepas tu nanti habis kan bawa balik. Tak payah lah ikut. Dia tak boleh, dia tak tahan sabar, dia curious banyak. Dia tak boleh dengar orang kata macam ni tak ada. Jadi baru boleh. Dia duduk lah. Dia bangun dia merayak tu. Dia tengok. Dia hantar gambar tu. Dia duduk hintai kat dalam. Hintai apa? Kereta dia belah sana, orang tu kat dalam. Dia restless betul. Tak boleh duduk tunggu. Dia tak boleh sabar. Memang. Lepas tu bawa kereta tak boleh, dia tak boleh sabar kan. Apalah motor depan ni? Langgar je lah. Nak langgar orang. Langgar je lah. Apalah. Kalau aku tengok macam air. Aku tengok bila siap ni, dah siap dah ni. Apalah apa Tak sangat boleh ni? lah. Kita kena tunggu lah. Ikut giliran. Ikut giliran. Kalau apa-apa pun kita kena tunggu. Dia lambat-lambat pun dia akan buat. Ini service center. Dia bukannya mekanik. Mekanik dia ambil kereta kita, dia buat sampai habis. Ini dia ada kereta-kereta lain. Dia kerja dia ni. Kerja ni. Kerja orang ni kan.